Hai guys, hari ini saya akan tunjuk cara-cara untuk menyelesaikan Rubik 3x3. Ini antara step yang terakhir lah. Untuk step-step yang awal, boleh subscribe dan lihat video-video saya yang lain. Okey, untuk step akhir ni, apabila anda dapat bentuk ikan ni, bentuk ikan macam ni, okey, dan pastikan yang ikan ni warna putih. So satu warna putih di bawah ni, ada di atas dia warna putih dan warna putih. Sebelahnya pula warna putih dan sebelahnya warna putih. So yang sebelah ni memang tak ada sama lah. Okey, maksudnya ada 3 warna putih di bawah dan juga di bawah. Okey, ini step dia. Apa kamu perlu buat, ikut step ni ya. Okey, ikan yang 4 ni di bahagian sini, okey, stepnya gini: 1 2 turun, 3 4 5 6 7. Okey, dah dapat penuh. Tapi dalam kes ni kamu lihat bucunya tak sama, jadi dia tak dapat nak complete seterusnya. Ini saya tunjukkan step untuk nak bagi dapatkan yang atas. Okey, untuk sebelum kamu dapat bentuk ikan tadi tu, kena pastikan dulu bucunya sama. Maksudnya bucunya ada, kena betulkan dulu bucu, barulah boleh buat step yang tadi untuk dapat yang atas sama. Okey, kita ulang semula step ini ya. Okey, tengok ikan ni, dia warna putihnya sebelah kanan, ni pun sebelah kanan. Okey, yang sebelah ni pun sebelah kanan. Okey, yang ni tak sama, jadi step dia mesti sebelah kanan. Pastikan kepala ikan ni sebelah kiri, jadi stepnya adalah sebelah kanan. Satu, 2 3 4 5 6 7 8. Untuk melihat step-step yang lain, sila subscribe channel ini. Dan jika anda menyukai video-video ini, sila kongsikan pada kawan-kawan dan di media sosial. Sekian, terima kasih.